Okey, kita sambung lagi bersama Bonda. Nana baru cerita tadi, Nana. Kita sikit, Nana. Okey, ada saya punya customer ni. Dia kata masalah bagi dia sebenarnya bila dia ambil Royal V, lelaki dia kurang. Betul, lelaki dia tak nak bersama dengan dia. Sebelum ni, dia okey je. Lelaki tak nak pun dia okey. Tapi bila dia ambil Royal V, keinginan dia tinggi sangat. Ya, keinginan dia tinggi sangat. Bila suami dia acuh tak acuh, dia jadi gelisah. Dia tak suka rasa macam tu. Macam mana tu? Itu pun masalah juga. Baik puan. Sebenarnya bila makan Royal B, salah satu simptom kita akan lihat bagi wanita yang berkahwin ya, keinginan seks dia sangat tinggi. Dan kita akan tengok haid akan keluar dengan banyak, dinding rahim kita akan bersih, darah haid pun tak berbau. Jadi sebab tu Royal B sangat laku, sampai kedai jamu pun tak boleh nak menampung permintaan. Saya punya jutuan bonda pun dah pening kepala. Sebab Royal B ni memang satu benda yang indah untuk dikongsikan. Tetapi bagi anda yang terlalu banyak makan Royal V, yang suka nak cantik beauty, kalau laki kita kurang mampu, lakilah pula, minta maaf. Suami kita kurang bertenaga batin, jangan over ambil Royal V. Sebab takut nanti bila hormon terlampau tinggi, keinginan wanita tu lebih tinggi daripada suami, suami pula tak sama, tak seiring. Seiring dan sejalan. Apabila di taman bak burung nan megah je, nyanyi pula kita. Okey. Tak. Betul lah, bak burung nan megah kan? Yes. Tiba-tiba burungnya tak megah. Amboi. Bunda. Tak, itu lagu lah. Oh, lagu. Ya, betul. Bunda tak suka mencarut. Yes, okay. Good. Okey, jadi bagi para suami ni patut ambil apa ni? Bagi para suami, suami ni dia ada ego dia sendiri. Saya tak kata orang lah. Saya dah belajar banyak perkara. Saya lelaki hebat. Saya mampu. Walhal, dia tetap tak mampu. Dia susah nak mengaku. Kita sebagai isteri, wajib bagi isteri suami kita suplemen. Apa dia untuk menguatkan masalah tenaga batin lelaki? Mustanir. Mustanir bermaksud cerdik pandai. Wanita mesti cerdik dan pandai. So, sayangkan suami nak bagi dia bertenaga bukan seks semata-mata. Saraf lelaki ni, dia kalau pam darah cukup, insyaAllah lelaki akan bertenaga kat situ. Bila wanita makan Royal V, si isteri ni, suami nak bagi apa untuk seiring sejalan ni? Mustanir. Bagus sangat. Memang dia meninggikan organ seks lelaki. Dia baguskan saraf lelaki. Tetapi, satu yang paling menarik, lelaki tak cepat marah sebab hormon dia stabil. Perut yang boroi lelaki akan mengempis. Saya tak nak jual produk lelaki sebab saya tahu lelaki tak suka makan produk. Tapi Mustanir itu kelebihannya. Perut lelaki pun kurang boroi. Kalau perempuan makan, keinginan seks tinggi tak? Tak. Perempuan makan Mustanir, keinginan seks dia tak tinggi sebab dia tidak ada hormon perempuan. Kalau lelaki tak boleh makan produk Royal V, perempuan boleh makan produk Royal V. Perempuan boleh makan Royal V, boleh makan Mustanir. Kelebihan di dalam Mustanir, dia fokus untuk saraf. Lelaki perlukan pengempaman darah yang lebih dekat tut gitu. Jadi bila perlu pengempaman darah, wanita makan Royal V, lelaki makan Mustanir. Baru seiring dan sejalan. Tetapi kalau suami kita kurang juga berkemampuan, turunkan sikit kita punya dos, makan Angelica Herbs. Itu bezanya. Angelica Herbs ni, kalau anak-anak muda, sangat-sangat elok makan. Bagi wanita yang menjadi ibu tunggal, berusia muda, jangan makan Royal V banyak. Ya? Boleh makan 2 sudu saja waktu malam. Siang, ambil Angelica Herbs. Berapa biji? 8 biji. Kalau anak kecil kita, umur 7 tahun, ada keputihan, biarkan tak? Tanya ya, kita boleh tengok dekat panty liner itu. Memang kalau ada kuning, terlampau banyak sangat, tak boleh biarkan. Nanti dia akan lagi merebak-merebak dan anak kita jadi macam lesu, mudah gemuk. Lepas tu nanti dia akan rasa macam tak bertenaga, malas. Dan jangan biarkan anak kita makan makanan segera. Jumpa lagi video kita sudah 4 minit.